Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Jadi bin Abdullah, Penoka Pedah Purut, Bera. Saya mengesuhkan kepada saudara-saudara saya sekiranya ada penyakit kronik-kronik di dalam badan, sila cuba Ebo 7 ni. Sebab apa? Saya sakit kencing manis hampir 6 tahun, hampir kondek. Bercakap saya ni lillahi ta'ala, bukan saya nipu. Jadi sekarang ni kencing manis saya beransur turun lah dah. Bermakna perubahan penyakit tu dah ada. Penyakit saya yang ada dalam tubuh badan saya semasa itu, pertama kencing manis, 2 resedor, 3 batuk kronik, keempat gerih, kelima paru-paru, keenam makna jantung, ketujuh usus perut saya, ke-8 batu besar. Cakap ni lah taklah ni saya tak ada bersuruk bunyi. Yang apa tadi dia tadi? Yang ke-9 kondek mati pucuk. Hampir 6 tahun. Dengan sekedar kat Allahnya saya ni tadi berjumpalah satu produk, iaitu Ebo 7. Yang membawa produk ni masuk di Pedah Purut iaitu saudara Haji Jo. Apabila saya cuba yang pertama, yang kedua, yang ketiga, memakna perubahan saya tu dah nampak Ibu ni. So saudara, mana yang ada penyakit kronik-kronik, cubalah. Tapi tindak balas dia ada. Pertama, kalau kita ada darah tinggi, dia mengira kepala kita dulu sakit. Kedua, kencing manis ni dia macam jari kita ni macam cocok di jarum. Macam tu lah lebih kurang dia nak mengurangkan. Tapi makan masa lah. Bukanlah saudara hari ni makan sekampek, esok segar. Tak ada lah. Bermakna sakit kita tu ada 1000. Belanja pun nak 1000 juga. Itu baru clear. Ni setengah. Sakit 1000 belanja 150. Lepas tu khabarlah pada produk ni tak bagus. Tak betul. Apa produk sekalipun, apa barang sekalipun, kita kena sabar.